Đó chứng ạ, sắc bê đồng khôn anh nhé. À, sắc bê. À, sắc bê. Đồng khôn anh, cơ bản anh. Yan Raman, cứ giác của anh nhạc tới, bạn nhạc tâm anh nhé. Chịp ai? Ai, kênh hết? Yan, kênh của bê doctor. Ya, bạn nhạc tâm anh Yan dao cap punya supaya yang ha? Yan way to cap? Nikau ijak barang dao yang ini. Yan ikan cap ni. Ya kita cek apa ni? Yang asak pin, cap. Suplaka wa ya nak sakri ni semua ya mega leo ये हाँ जंगल था ना बदले कुप्रण नुमा ना अबोर नुमा चाबू चाबू यार मतलब ये मेरे लिए ना सुनने का वाह सुनना वाह ये मतलब ये बिना सुनने का जेट से बता क्या मतलब ये बिना सुनने चाबू दे को रामा ब्लू बिना करने का तब रोवा नहीं बाकर क्या Oi, cina apa mana cum? Ayah, juta orang ok mana ayah cenderai tau dia. Ibu. Abi, ibu. Ayah, duka ha? Cenderai apa nunga? Juta ok mana ni jo? Cina apa? Ayah, ibu. Yang cina apa ni apa? Oi, hey, ayah ni berapa? Siapa ni mana? Ayah ni cepat apa? Apa je? Ya, kita tahu kami ha, kita kami tahu di sini. Oh, rapati ni mana yang hendak? Rapati ni mana yang kita cuma kobaran mati mana rapati tu cuma. Oh ya. Rapati ni mana? Cuma dah awak ni ke cikok batang tu kira? Oh, cipu nampin cikok kaya. Kau cili. Ay, kau sak cici amang nangin nuk deh. Cipu yang ni ya. Cik. Ayah. Cipu cikok cak cumi mah. Ayah. Mencing jok deh, sikit rang ba. Oh, ni pun ada sikit rang ba. Ayah. Kau sikit jok, kau sikit deh. Hei, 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 hei. Hei, hei, hei.
너네 어 너네 지방 네게 지방랑이야 지방랑이야 애랑 네 만나 만지에 건거 아니고 아야 아야 지성네 부자 Suona la copa para aquí. Thank you.